Begitu juga dengan soal, okey, kalau kata DAP yang berkuasa, kenapa royalti minyak yang 1.2 bilion dibayar kepada kerajaan negeri Terengganu? Sedangkan dulu bawah BN UMNO yang Melayu-Melayu, Islam-Islam, satu sen pun dia tak bagi. Kerajaan negeri Kelantan sampai terkejut beruk. Orang katalah dapat 400 juta. Tak tahu apa nak buat, beli Mercedes. Kan? Dia tak tahu apa nak buat, tak pernah dapat. Dia tak pernah dapat. Dapat 400 juta, weh. Oh, okay. So, kita ambil lah 10%. 4 juta, 4 juta kita beli Mercedes. Dia tak tahu apa nak buat. Kalau betul lah kata dia di AP ni, anti-Melayu lah, anti-Islam lah, kenapa? Kenapa pergi? Itu pasal ianya keputusan kabinet. Lalu, bila kita bincang dengan dalam kabinet, DAP bukan majoriti. Tapi gambaran yang diberikan, ya, samalah dengan soal sumbangan kepada sekolah agama rakyat, sumbangan kepada sekolah tahfiz, sekolah pondok, yang zaman UMNO, Melayu pun tak dapat satu sen. Tapi zaman kita, kita bagi. Ya, so inilah yang masalah yang kita hadapi. Bila social media ni dia tularkan, ikut suka dia. Betul tak betul, orang percaya. Ya, sebagai contohlah yang saya lah kan, kes Carlsberg tu. tak habis-habis dia kata saya janji nak tutupkan Carlsberg, sedangkan yang janji tu dibuat oleh Hasan Ali. Tapi janji tu orang sama-sama sentiasa ingat. Yalah, saya pun tak faham.